Hey, what's up guys? So hari ni lama tak keluar video. Okay, hari ni kita nak buat roti goreng carbonara. Jom kita start. Okay, first kita tumis satu biji bawang holland and then masukkan isi ayam yang dah dicincang ni. And then tumis kejap, jangan lama sangat, bagi dia garing sikit-sikit je. And then masukkan 2 tin kecil carbonara sauce, lepas tu setengah cawan fresh milk. Fresh milk ni sebab aku nak bagi kurangkan masin carbonara tu lah. Okay, and then bila dia sejuk, kita masukkan dalam tupperware and then simpan dalam peti ais sebahagian freezer tu dalam sejam dua jam, and then baru kita lenyekkan roti ni and then masukkan inti tadi, lepas tu tekap dengan cawan, and macam ni lah rupa dia. Dia macam dorayaki tapi tak adalah macam dorayaki. Okay, lepas tu kita goreng, make sure minyak tu betul-betul panas macam kalau kau berdiri tu macam wah panasnya, baru boleh goreng lah. Okay, and then sekarang dah siap, sedap sebenarnya, boleh try lah. Selamat mencuba. Esok lagi satu video baru. Hi.